pergi sana terkejut. Tak tahu lagi dah. Apa yang korang tengok tadi tu adalah Black Crown Pita. Apik cakap kalau datang Sabah ni, kalau tak ambil gambar pita ni, jangan balik Semenanjung. Sebenarnya aku pernah shoot beberapa jenis pita sebelum ni. Contohnya macam Western Hooded Pita yang aku rakam dekat Taiping, Blue Wing Pita di Taman Botani Shah Alam, Rusty Neck Pita di Fraser Hill, dan North Sulawesi Pita di Sulawesi Utara, Indonesia. Hari pertama aku sampai kat Sabah, aku dah mula mencari pita ni tapi tak jumpa. Yang ada masa tu hanyalah Black and Yellow Broadbill, Sabah Petriche dan Maroon Woodpecker. Mungkin sebab dekat trail ada di sini terlalu ramai orang, burung pita ni malu nak keluar. Hari kedua, aku ikut Syaiful cari pita ni dekat kawasan penginapan kita orang je. Tempat ni besar dan luas, siap ada private hike untuk sesiapa yang menginap kat sini, especially untuk birders lah. Kat sekitar kawasan ni saja aku dapat jumpa white fronted falconet dengan blue eared kingfisher. Nak masuk trail sini kena ada staff yang bawa. Sampai je kat berhike, kita orang dah dengar bunyi panggilan black crown pita ni dari jauh. Makin lama makin jelas. Waktu ni kita orang kena extra alert sebab burung ni dah dekat sangat. Tak lama lepas tu aku nampak pita ni duduk sebelah hike kita orang. Dengan penuh hati-hati dan senyap aku rakam, takut dia lari. Tak lama lepas tu kita orang baru perasan pita ni bukan jenis yang pemalu, boleh melompat dari ranting ke ranting yang lain. Macam-macam gaya yang dia belajar pagi tu. Kita orang rakam sebanyak yang mungkin sebab nak datang Sabah lagi tak tahu bila. Tengah syok melayan pita ni, di tempat yang sama datang pula Rufous Back Kingfisher. Dia tengah seronok mandi dekat sini. Bila dia perasan kita orang ada kat hike tu, dia terus lari. Mungkin lepas ni aku boleh perlahan-lahan mula kumpul spesies pita yang ada dekat Malaysia. Sekarang ni aku masih lagi dalam misi mencari dan mengumpul spesies kingfisher di Malaysia. So inilah dia salah satu burung endemik di Pulau Borneo, Black Crown Pita.